pengangan yang baik. Ya. Yang boleh kita teruskan ya. dan uh, kalau boleh uh, kita mudahkan. Kalau di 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 negeri-negeri pun kita macam UTC juga. Ya. Jadi UTC kita pergi kat situ semua ada kemudahan. Semua ada perkhidmatan dekat situ. Tapi yang sekarang ni masih lagi silo ataupun masih lagi berasing satu-satu. Ya. Tapi yang ini bila kita pergi, kita ada kat situ bersekali. Macam GPA kata tadi, banyak benda tu, dia bersekali kat situ. Jadi kalau boleh, kita nak buat macam tu juga. Kita nak, nak apa orang kata, replicate benda ni di tiap-tiap uh, negeri dan juga di jabatan-jabatan yang bersesuaian. Jadi yang pertama ni kita akan mula di Kuala Lumpur dululah dan bagaimana pula untuk mereka yang telah bersara hmm. uh, sebab kalau bila dah lepas apa waktu pekerjaan ni urusan tu mungkin jadi perlahan sikit jadi bagaimana uh, bahagian Perkhidmatan awam boleh memudahkan urusan-urusan seharian mereka ataupun urusan mereka bila berhubung dengan uh, bersara dengan pencen dan segala aspek berkaitan Tan Sri? dari segi pencen ni pun sebenarnya kalau puan Zaliha pergi ke JPA tu kita ada satu lagi ataupun kalau buka dalam website kita tu kita ada satu Uh, perkara yang sangat menarik yang kita panggil One Pesara. One hmm. Pesara ni adalah uh, salah satu juga inisiatif dari bawah uh, National Blue Ocean Strategy ataupun strategi lautan biru yang diteraju oleh hmm. JPA. Jadi Wan Pencen ni bila kita dapati kita ada sekarang ni lebih kurang 790,000 ribu pencen eh uh, ataupun yang menikmati faedah pencen. Jadi dalam konteks ini kita buat survey uh, dari kalangan uh, mereka kita tengok apa yang diperlukan? Ada empat perkara yang diperlukan. Antaranya? Antaranya ialah uh, mereka masih lagi segar dan mereka merasa boleh bekerja lagi. Ha, jadi itu satu. Dia nakkan peluang pekerjaan. Uh -huh. Yang kedua, kita dapati perkara yang paling banyak sekali yang selalu dibangkitkan ialah mengenai kesihatan. Yang ketiga, mengenai uh, apa ni, uh, dia nak jadikan usahawan. Kemudian bagaimana yang keempat ialah bagaimana nak menguruskan Aa, apa kewangan mereka bila mm -hmm. mereka pencen. Mm -hmm. jadi kita ada benda-benda ni yang kita masukkan dan yang ini pun kita juga mendengar daripada orang-orang yang akan pencen dan dia juga menceritakan bagaimana kesihatan itu sangat penting. Jadi kesihatan ni juga kita ada pelbagai aktiviti di bawah ni yang di bawah Kementerian Kesihatan yang kita buat secara aa, apa ni aa, blue ocean ni. Yep. Jadi kalau katalah orang pencen dia pergi umur 50 60 ke atas eh dia ada special lane dia dia ada lane hijau dia di hospital dan klinik semua-semua ni dia ada macam tu jadi dia pun mudah kemudian dari segi ubat pun dia kita ada imas jadi ubat ni pun boleh kontak masuk dalam ni dia ada yang boleh hantar sampai rumah dan sebagainya jadi ini perkara-perkara yang sedang dibuat dan Ya, dari segi yang nak buat apa ni entrepreneur tu pun, kita ada kerjasama dengan KPDNKK supaya mana yang ada aa, nakkan berminat dalam nak buat bisnes dan sebagainya, kita akan bantu bagaimana nak start up company dan sebagainya, ada, macam di baru ni kita buat di aa, Langkawi, aa, kita panggil syarikat-syarikat yang datang, ada yang interview untuk jadi cari pekerja, ada yang dapat pekerja, kemudian ada yang nak jadi usahawan, semua ni kita tolong, tolong bantu kerana rangkaian kita ni besar dan kita boleh bantu dari, di bawah kementerian KPDNKK kemudian kita juga bekerjasama dengan Johor Corp ya. dan banyak lagi dan saya ingat kalau boleh buka tu bila kita ada program-program seperti ini datanglah kita boleh lihat banyak lagi perkara-perkara yang lain Barangkali satu yang boleh Tansri kongsikan dengan para pesara kita yang tidak begitu mahir dengan IT Tansri ya. ya. Uh, kerana banyak maklumat sekarang disalurkan melalui uh, IT ICT dan ada mereka yang tidak begitu mahir dengan gadget dan sebagainya. Uh, apa yang boleh Tansri kongsikan dengan mereka bagaimana untuk mereka mengetahui maklumat ini uh, tanpa merasakan ia satu beban. Dia dari segi ICT satu satu cerita lah satu bab uh, yang uh, junior yang Orang lama-lama sikit tu mungkin tak berapa mahal lah. Mm -hmm. Tapi yang kalau di peringkat yang baru, pencin, yeah. baru besar ni kebanyakannya dia masih boleh lagi ICT. Mm -hmm. Tapi walaupun macam itu, dia boleh datang jumpa kita, dia boleh telefon dengan kita. Mm -hmm. Sebab kita ada satu, kalau telefon pun sekarang ni mudah. Yeah. Sebab kalau kita tahu dulu telefon tak berangkat lah macam-macam bunyi. Tapi kalau... Puan Zaleha ingat, sekarang ni kita ada 1M OCC. -OCC. Ya. Itu semasa saya di, jadi Ketua Pengarah, mampu dulu kita laksanakan. <tuh>. Itu pun di bawah program uh, Blue Ocean Strategy. Sebab sekarang ni Blue Ocean Strategy ni dia selalu memikirkan bagaimana benda tu untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. dia Macam mana pun kita lihat, akhirnya akan memberi kepada people's economy dan rakyat sebenarnya. Di bawah uh, National Blue Ocean Strategy ni ada lebih kurang 90 yang telah dilaksanakan. Ya. Jadi bila 90 dilaksanakan hari ini ada anugerah inovasi Perdana Menteri. Salah satu daripada program projek, projek yang dimenangi oleh apa ni anugerah inovasi pergematan ni Perdana Menteri ialah Jiwa Murni hmm. di mana tentera kita membuat jalan di di Sabah dan di Sarawak sana dan kosnya lebih murah dan memberi faedah yang banyak. Ha, kepada rakyat kita ha, jadi nampaknya kita sekarang ni semuanya nak memberi kemudahan kepada rakyat supaya rakyat tu boleh berubah dan boleh masuk, boleh uh, bersama dengan uh, mendapat perkhidmatan daripada kerajaan dan ICT tadi, mm -hmm. macam saya kata tadi walaupun dia orang tak mahu, dia boleh telefon mm -hmm. dia boleh tulis surat ada dan cara, ada cara mm -hmm. banyak cara dan dia boleh datang, kalau datang ke CPA pun, tak ada masalah saya ingat sekarang ni, kalau pergi lebih kurang 5 hingga 10 minit dah habis, selesai saya menyaksikan banyak kali uh -huh. dan saya pun ajak Presiden QPAC tengok, jadi dia betul dia tengok, ada kelainan sebab dia datang, kalau orang tu kurang upaya kita ada uh, dua penyambut tetamu kita, lelaki uh -huh. eh, dia pergi akan bawa, kalau dia tak boleh berjalan dia ada kerusi roda kat situ, dia bawa masuk dia ambil, kemudian akhirnya bila dia sampai kat situ, dia dapat perkhidmatan yeah. perkhidmatannya tak lama, antara 5 hingga 10 minit, uh -huh. ini yang uh -huh. saya fikir sangat uh, bertambah baik lah dan kalau boleh datang dengan persediaan dokumen yang sepatutnya ya, lah supaya mudahkan. Ya, dokumen kenalah kalau tak ada dokumen yeah. susah lah sikit. Mm -hmm. Tapi kalau dah ada dokumen semuanya, okey. Tanshi bila Tanshi sebut tentang anugerah, um, niat kita adalah untuk ah uh, yalah niat uh, jabatan Perkhidmatan awam adalah untuk memberikan yang terbaik kepada rakyat Malaysia. Dari segi pengiktirafan, um, apakah segala usaha ini uh, di dapat diukur kejayaannya kalau boleh kita katakan begitu Sri? <coughs> Dari segi kejayaan ni kalau kita tengok yang pertama sekali saya nak bagi tahu dari segi kerangka transformasi tadilah. Mm. Dia tak boleh lari daripada kerangka transformasi yeah. yang telah dilaksanakan oleh JPA. Kerangka tu sendiri sebelum kita buat, kita telah bentang kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersetuju dengan kerangka yang kita buat tu barulah kita laksanakan. Maknanya dari segi itu kita dah dapat pengiktirafan daripada kerajaan untuk melaksanakan transformasi di kalangan penjawat awam. Kemudian yang kedua, kerangka ni juga kita telah bawa balik kepada semua kementerian-kementerian dan kita buat lab dan semua. Semuanya kementerian 24 kementerian bersetuju terima menggunakan pendekatan kerangka KTGPA yang telah dilaksanakan itu. Jadi dari segi itu maknanya satu lagi pengiktirafan. Kemudian kalau di peringkat yang lebih tinggi lagi. Kalau kita tengok baru ni ada ASEAN retreat, ASEAN Head of Civil Service Retreat di Malaysia. Jadi bila ada retreat itu, jadi akhirnya kita ada joint declaration di antara ketua ketua perkhidmatan awam negara ASEAN dengan menggunakan kerangka yang sama tapi dalam bentuk kita tulis dalam bentuk yang berbeza dari segi bakatnya ada, dari segi sistem penyampaiannya ada, semuanya ada kemudian itu saya fikir yang itu sudah pun diterima lah kemudian dari segi perubahan-perubahan lain yang seperti mana yang saya katakan tadi kita tidak lagi bekerja dengan silo dengan adanya uh, national blue ocean strategy ataupun strategi lautan biru ni yang idenya datang daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri dan kita dapati banyak kejayaan yang telah ada. Kalau baru ni macam tadi saya nyatakan tentang anugerah inovasi perkhidmatan awam uh, anugerah inovasi Perdana Menteri ada tiga atau empat program ni adalah di bawah National Blue Ocean Strategy. Mumpamanya dulu tidak pernah dalam sejarah uh, di dunia lah saya boleh katakan, ATM dengan polis boleh duduk bersama, boleh patrol jalan bersama-sama. Hmm. Dulu tak pernah, ya, polis, is poli, uh, polis adalah polis, tentera adalah pol tentera. Dia hmm. tak akan bersama. Tapi oleh kerana kita nak jimatkan kos, yeah. jadi tentera dan polis boleh bekerjasama di mana pusat latihan, Uh, tentera digunakan oleh polis untuk melatih uh, polis. Jadi akhirnya kita menang satu anugerah Perdana menteri. Kemudian yang kedua UTC. urban transmission program uh, uh, center. Ya, di mana yang, yang ini begitu banyak uh, memudahkan. Begitu banyak sekali Ketua. memudahkan semua rakyat bila kita pergi. Saya baru ni pergi ke Kuantan. Saya tanya, rakyat sangat berpuas hati kerana tempat itu dapat mudah. Ya. Uh, cuma adalah kekangan sana sini sikit parking dan sebagainya. Yang itu kita boleh cuba atasi. Kemudian yang ketiga hari ni pula yang menang lagi. Ha, jiwa murni. Kita menyediakan jalan dengan kos yang lebih rendah, lebih murah tapi dapat boleh dilaksanakan dan rakyat ramai. Dulu saya dimaklumkan ha, dekat Bario Coca-Cola harga RM5 ha, RM10. Hmm. Tapi sekarang ni dia balik harga dah biasa RM1.80 tu sebab dia boleh bawa naik ke atas. Jadi ini yang dimaklumkan kepada saya lah. Ya. Hmm. Jadi kalau kita lihat dari segi begitu juga di bawah-bawah yang lain kita tengok di banyak lagi inovasi-inovasi uh, yang dibuat di bawah uh, strategi lautan biru ataupun yang dibuat oleh agensi masing-masing. Uh -huh. Dulu macam KIK. KIK ni peringkat yang paling rendah eh, dalam hierarki uh, anugerah di dalam uh, Malaysia ni. Yang pertama anugerah inovasi Perdana menteri, uh -huh. anugerah anugerah rakyat awam, lepas tu anugerah uh, <coughs> ada tiga tier dan anugerah KIK. Jadi KIK ni pun kita tak mau panggil KIK lagi. Kita dah panggil pula inovasi ya, di peringkat yang rendahnya jadi yang ini pun siapa pemenang-pemenang dia juga kita dah buat yang mana inovasi-inovasi yang baru tu kita matching dengan private sector yang mana yang dia nakkan boleh ni jadi kita boleh uh, commercialize kan kita boleh jadikan satu perniagaan apa dia idea-idea yang ni jadi kalau ini pun kita boleh laksanakan nanti kalau banyaknya boleh kita laksanakan dia akan memberi keuntungan kepada penjawat awam itu sendiri dan juga kepada masyarakat kita. Jadi dengan menggunakan kaedah yang lebih baik daripada apa yang kita ada sekarang. Ciptaan itu lebih berguna. Kalau sekarang ni kalau dulu habis KIK habis. Jadi sekarang ini kita nakkan KIK yang menang dan yang terbaik boleh kita pasarkan. Sekembali nanti Tan Sri, uh, ramai yang ingin bertanyakan tentang exit policy ataupun dasar pemisah. Jadi anda juga boleh hantarkan soalan kepada kami di laman Facebook dialog khas RTM ataupun boleh hubungi kami di talian 0322829062. Teruskan bersama kami. komentari khas warisan masyarakat arab di pulau pinang khamis 24 Disember pukul 12:05 tengah hari selamat menyambut maulidul rasul 1437 hijrah daripada kami di TV1 menerusi bidang keberhasilan utama negara mengurangkan jenayah Antara inisiatif yang dilaksanakan ialah membantu bekas penagih dadah kembali ke pangkuan masyarakat. Terdapat 22 buah pusat khidmat pulih dan rawat CCSC di seluruh negara khususnya kawasan tumpuan aktiviti penyalahgunaan dadah. Di sini juga kita memberikan satu servis kepada mereka untuk membuat pengurusan diri dan mereka ni diberi macam khidmat dalam komuniti dengan jayanya. Selain itu juga, Jenayah indeks keseluruhan mengalami pengurangan sebanyak 6.6% secara purata setiap tahun sejak 2009. Membetraskan jenayah itu sangat penting. Ia dapat mengurangkan kadar jenayah di sekitar kawasan hotspot. Kerajaan akan terus berusaha mengurangkan kadar jenayah bagi mewujudkan sebuah negara yang aman sejahtera dan selamat untuk rakyat. Hiburan khas konsert Alhan Rabbania Kamis 24 Disember pukul 10.30 malam Selamat menyambut Maulidur Rasul 1437 Hijrah daripada kami di TV Satu. Baik, terima kasih kerana masih bersama kami dalam dialog khas RTM Kita berbincang tentang halu tujuh uh, Perkhidmatan Awam bersama uh, Yang berbahagia Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri, uh, satu faktor yang integral Ataupun satu faktor induk dalam uh, Pekerjaan itu adalah manusia Atau pesumber manusia itu sendiri yeah. Dan antara topik yang juga menjadi bualan hangat Sekarang ini Tan Sri, ya, iaitu tentang dasar pemisah Ataupun exit policy Apa yang perlu difahami oleh pekerja ataupun mereka yang mempunyai kaitan dengan perkhidmatan awam tentang dasar pemisah ini Tan Sri? Okay. Kalau kita lihat sekarang ni ucapan-ucapan yang baru dibuat oleh Yang Amat Barumah Perdana Menteri baru ni ialah kita nak mencari bakat yang terbaik yeah. prestasi organisasi yang terbaik yang tinggi high performing organisation kemudian kita juga nak nak berikan produktiviti yang tinggi jadi dalam dunia yang uh, new normal ini kalau kita lihat dari segi uh, negara kita di dunia sekarang ni uh, harga minyak jatuh, harga komoditi jatuh, kemudian uh, dari segi nilai matawang jatuh dan sebagainya. Jadi kita perlukan orang yang berprestasi tinggi. Yeah. Dan produktiviti yang tinggi mm. kerana kita nak uh, apa ni ini dah adalah new normal. Uh, reality yang baru. Mm. Jadi bila reality yang baru kita nakkan orang yang semuanya mempunyai kompetensi yang tinggi semangat juang semangat yang tinggi, juang yang tinggi, tinggi ya. untuk menentukan prestasi ekonomi kita dan juga negara kita terus dinamik terus maju ke depan sebab kita nak bersaing dengan orang lain hmm. jadi oleh kerana itu kita dapati bahawa kita perlu ada satu dasar iaitu dasar pemisah antara orang yang high performing dengan yang orang yang tidak uh, boleh melaksanakan tugas dengan yang uh, apa ni berprestasi tinggi jadi bila tak berprestasi tinggi ni, yang di sini pun kalau saya tengok dari segi prestasi tinggi ataupun rendah, kita ada kita punya dasar pemisah itu. Dan dasar pemisah ini ialah bagi mereka yang mendapat laporan nilai prestasi yang kurang 60 atau ke bawah. Jadi kurang daripada 60. Jadi bila kurang daripada 60 ni, sebenarnya bukan dia kita nak buang dia pun bukan ataupun kita nak berhentikan dia pun bukannya mudah yeah. sebab dia ada mekanisme dia tertentu. Yang ini pun kita duduk lama dengan presiden Quepak dengan apa semua kita bincang. Jadi akhirnya kita bersetuju bahawa bil uh, bawah 60 kita kena ambil beri perhatian. Yang pertama sebelum kita pisahkan dia dia kena ada di bawah uh, pemerhatian selama setahun. Jadi di pemerhatian selama setahun ini kalau boleh kita nakkan bukan orang yang laporan pelapor tu bukan orang yang sama supervision yang sama supervisor yang sama hmm. tapi kita kalau boleh kita pindahkan kepada supervisor yang lain jadi kalau supervisor yang lain dalam tempoh 6 bulan ni juga eh, setahun ni juga dia masih juga tak boleh perform ha itu baru kita ambil tindakan yang kedua dia ada juga penilaian yang perlu dibuat oleh uh, panel pembangunan sumber manusia nak memastikan apa yang dia dapat 60 tu benar-benar bila 60. Panel ni dia mana? dan seterusnya. Panel ni di jabatan masing-masing. Mm. Kalau KSU di sini pun ada KSU yeah. panel pembangunan sumber manusia. Mm. Di JPA pun ada panel pembangunan sumber manusia. Mm. Jadi kita tengok level. Kalau grade uh, 11 sampai grade 54 tu kita lihat di sini dulu. Mm. Kemudian bila dah setahun <coughs> kita dah tengok balik kalau dia berjaya dan okey. Kita boleh uh, Pisahkan dia lah, kita tamatkan uhum. perkhidmatan dia. Kalau tidak, kalau dia baik, boleh tambah baik dan boleh improve, maka dia pergi balik ke normal stream. Jadi dari segi ini pun, orang yang sebelum kita uh, pisahkan dia, tamatkan perkhidmatan dia, dia juga boleh uh, hadirkan diri dalam jatuhan kuasa itu hmm. untuk memberi membuat representasi dia. Ya. Karena kenapa dia dapat 60 apa hmm. semua ke bawah hmm. ni dan dia boleh bercakap dekat situ, boleh dengar. Jadi dan tidak tak tak, tak tak adalah nanti jadi kata teraniaya oh, Bos nombor satu tak suka, bos nombor dua tak suka jadi mereka tidak teraniaya dengan situasi sebab grade mereka diberikan oleh seorang majikan. Jadi masih lagi telus dan sama sistem masih, tersebut. Masih bagi saya masih telus. Kita panggil okey, kalau katalah dia di diskarni di bahagian uh, kewangan umpamanya. Hmm. Dia buat kontrak. Hmm. Jadi daripada kontrak kita pindahkan dia bukan dekat kontrak ni dia pergi ke bos yang lainlah yeah. mungkin dia pergi buat benda kewangan yang biasa. Mm -hmm. Jadi dalam kewangan kebiasa tu pun kita tengok juga sama ada dia punya prestasi dia masih macam itu ataupun meningkat. Kalau meningkat saya kata tadi tidak ada apa-apa. Jadi accountability kembali kepada dia untuk memperbaiki Sebenarnya, prestasi. Sebenarnya, Pegawai itu sendiri kena memastikan, kena proof. Mm -hmm. Ha maknanya dia sendiri kena tunjuk yang dia ni telah berubah dapat meningkatkan prestasi dia. Banyak soalan bercambah ya, ni nah, tadi. Kalau tidak ya. dapat meningkatkan prestasi dia. Kita ada pemanggil Tan Sri ya. Boleh. Uh, Tapi kita... saya belum habis terang lagi ni. Ah, uh, kita kita ambil soalan <laughs> dulu. Uh, pemanggil kita di talian silakan. Okey okey. Hello. Hello. Ya, yeah, silakan. Assalamualaikum. Salam. Salam Tan Sri. Ya. Yeah. Yeah. Okey, saya nak tanya. Ya. Yeah. saya uh, Aisyah dari Kedah. Aisyah, okey. Okay. okay berdasarkan sekeliling exit policy yeah. atau dasar pemerintah yeah. apa yang boleh kita misteri kongsikan bersama pejabat awam yeah. atau apa beza polisi peringkat kerajaan atau peringkat swasta ok itu soalan okay. ya baik terima okay. kasih di peringkat swasta kalau dia tak perform dia buang lah yeah. kan dia bagi Kalau dia bagi pun Mungkin okay, dia bagi tak Sampai macam kita setahun ni mm -hmm. Jadi itu berbeza lah Setahun. tempoh yang lama Tan Sri? Walaupun tempoh lama Sebab itu kita kata Kita nak bagi uh, pemahaman tu nak tengok Dari yeah. segi Yang kita katakan tadi Justice tadi mm -hmm. Keadilan pada mereka ni lah mm -hmm. Supaya dia kata Tidak lagi menganggap Bahawa kita ni nak buang dia mm. Sebenarnya kita sebut Dasar pemisah Orang memikirkan Bahawa kita nak buang dia Sebenarnya kita nak Apa ni yang dari segi uh, Apa dari segi nak membangunkan dan balik de developmental punya approach. Mm -hmm. jadi ini yang kita buat. Jadi kita bagi kita bagi observation under pemantauan kita dulu setahun Jadi kita tak tempat lain. Penyedia pun yang lain. Jadi dia jadi penyelia lain dengan yang ni nak tak boleh nak kata okey dia ni uh, memang nak buang kita tidak. Mm -hmm. Sebab yang ni penyelia lain, yang ni penyelia lain. Lepas itu pegawai penilai pula boleh tengok semua. Kemudian dia ada pula penilaian khas untuk melihat ni balik jadi penilaian khas ni juga kita kata okey bila kita pergi ke komiti kita ni, kita akan tengok prestasi dia, jadi kita tengok balik semua dan uh, Presiden Kupac pun ada dalam tu, uh -huh. kita nak tengok dia ha, sebagai pemerhati apa yang kita bincang semua ni, uh -huh. jadi dia boleh datang buat representation ha, re representasi dia lepas itu, bila dah tak boleh juga, barulah kita bawa ha, dalam ha, penambatan dia jadi maknanya dalam tempoh setahun ni macam-macam ah ha, daripada grade 11 sampai grade 54 ni banyak proses kita bagi. Jadi bukannya satu mekanisme yang mudah untuk nak buang ataupun untuk menamatkan dia. Dan bukan cara kita nak bawa dia ni katakan dia dari segi kena beza dia. Dia bukannya dari segi tata tertib. Kalau tata tertib dia tuang, dia tak datang kerja umpama banyak. <coughs> jadi kalau tak datang kerja dalam tempoh ha, seminggu, dua minggu, tiga minggu. Jadi kita boleh buang dia. Ha? Ya mm -hmm. itu memang tata tertib itu tak ada soal. Mm -hmm. Yang kedua bukannya uh, voluntary uh, separation scheme pun bukan. bukan. VSS. Ha bukan VSS. Ya ini atas prestasi dia. Jadi bila prestasi dia dah kita bagi macam-macam tadi yang saya sebut tadi dah uh, apa ni kita semak dan uh, kita dah bagi macam-macam tu kemudian barulah kita buat puas hati dan kita akan tamat dia uh, perkhidmatan dia di bawah perkara uh, 39 eh, 49 dan juga kita pencen dari di bawah atau pencen perkara seminit. Uh -huh. Jadi benda ini semua kita perhatikan. That's... Jadi dia akan dapat pencen penuh. Pencin kalau kita pencen penuh. Pencen uh -huh. setakat mana yang tempoh tu dan yeah. kita tak ada potongan apa-apa. Uh -huh. Tapi kalau tak tertetik lain, kadang-kadang tak dapat pencen dia berhenti uh -huh. macam tu je, kena uh -huh. buang kerja. Aa, dan ini perbezaan dia. Kalau di tempat lain saya ingat payah nak dapat macam ni. Sepanjang proses yang Tan Sri jelaskan tadi, apakah identiti pekerja ini dirahsiakan ataupun satu ofis akan tahu dia di bawah dasar pemisah? <laughs> desa kesan psikologi tu Tan Sri sebab separuh daripada mereka akan, oh saya dah kena masuk dasar pemisah, <laughs> saya kena <laughs> buat kerja lelak atau lagi senang, oh masuk dasar pemisah, tak tapi, apa. Ha, jadi tapi macam mana, yang Tansri? itu, likeski mau tidak mau, sebagai seorang penjawat awam semua orang tahu. Hmm. Dalam ofis tu siapa yang tak tahu? <laughs> saya tanya Puan Zaleha, ada tak siapa sini yang tak kenal Puan Zaleha? dalam pejabat ni. jadi apa yang berlaku maknanya sebab itu adalah sebagai satu usaha untuk kita meningkatkan prestasi pegawai sebab apa kita nak pergi negara maju tapi kalau kita buat senyap-senyap tak tahu apa kesannya pula sebab kita kata semuanya terbuka semuanya kena open jadi yang ini pun kalau dah kena kena lah maknanya dalam tempoh banyak-banyak tu kita ada dalam 1.6 juta sekarang ni kita ada rekod dalam lebih kurang 2900 macam tu lebih kurang yang termasuk dalam kategori 60 ke bawah. Oh. Ha jadi tak ramai. Tapi kita kena mulakan. Ya. Yeah. Jadi sebab itu kalau kita mula, kita nampak dah prestasinya kurang, kita dah ubah apa semua dan kita berpuas hati dengan kesatuan sekerja pun dah puas hati duduk semua representasi kita ada komiti pelbagai komiti dah tengok akhirnya tak boleh juga kita kata okeylah, pergilah. Tapi lain juga. Kita nak juga jaga kalau yang mula dah, yang itu dah mula ada yang kena pisah. Mm -hmm. Kita juga nak cari ini yang tak mau lagi. Kita kata ada orang report kita uh, dia pergi minum lama-lama uh, semua-semua ni kita tak mau lagi. Yeah. So maknanya sekarang ni kita ada satu ah uh, pemerhatian bukan sahaja uh, orang dalam perkhidmatan awam saja perhati tapi orang awam juga boleh ambil gambar hantarlah pada kita. Kita nak tak mau nak lagi nak tengok dari segi uh, apa ni masalah-masalah seperti ini. Mm -hmm. Sebab Kerajaan bagi kat kita ni banyak. Saya bersetuju dengan pandangan QPAC. Dia kata sekarang ni, penjawat awam kena tunjuk prestasi dia. Pasal kerajaan punya komitmen dah bagi macam-macam. Saya dah sebut tadi. 252 skim dah bagi. Kita dah review. Ataupun kita kaji semula. Lepas tu, satu KJT akan dibagi. Lepas tu, apa ni. 1.6 bilion biasiswa ha, lagi. Jadi biasiswa pun ada 1.6 bilion. Kemudian orang muda yang ada sekarang ni, dalam 72% Persen dalam perkhidmatan awam sekarang ya. ni adalah orang muda, generasi Y. Uh -huh. Jadi generasi Y ni dia tak nak lama-lama, dia nak semua nak cepat. Ha, jadi bila nak cepat ni, kita kena sediakan perkhidmatan yang cepat pada mereka. Uh -huh. Itu yang kita ada fast track dan apa semua. Jadi yang mana yang tak perform ni, kalau below 60 ni kita kena ambil tindakan. Uh -huh. Jadi inilah dia. Jadi kita nakkan semua ni, usaha-usaha ni bersama lah. Maknanya bukan uh, saya saja yang uh, berusaha tapi semua sekarang ni. Saya sangat setuju, sangat apa, suka cerita sebab kesatuan-kesatuan pun dengan kita semuanya QPAC dan MBK-MBK kesatuan-kesatuan yang ada ni bersama hmm. dengan kita. Duduk maknanya kita nak membangunkan satu perkhidmatan awam yang terbaik yeah. dan kita nak meyakinkan bahawa kita adalah yang terbaik dan menjadi tulang belakang kepada kerajaan untuk melaksanakan dasar-dasar kerajaan hmm. untuk mengeluarkan, bagi produktiviti yang lebih tinggi dan kita mahukan negara kita Negara yang maju, seperti mana yang diilhamkan, yang dicita-citakan oleh ya. negara kita. Tan Sri, dalam masa berbaki ini, Tan Sri, kita optimis ke arah masa hadapan negara kita. Bagaimana positioning ataupun penempatan perletakan prioriti ataupun senarai keutamaan perkhidmatan awam ini dalam rancangan Malaysia ke-11, Tan Sri? Jadi dalam rancangan Malaysia ke-11 ini, sebenarnya ada satu bab yang khusus yang diberi tanggungjawab kepada perkhidmatan awam. Uh -huh. Yang pertama yang ini yang seperti saya sebutkan tadi salah satunya ialah dari segi dasar pemisah. Ya. Dasar pemisah ini dalam Rancangan Malaysia ke-11 disebut ya. dalam bab 9. Jadi ini kita telah laksana ni sekarang ni. Ha, kita akan laksanakan dan perkeliling pun dah keluar dan kita dah buat dah semua roadshow. Terima kasih lagi sekali saya bagi tahu dengan Kupak, Kupak turun sama dengan kita pergi merata. Ha, ini adalah satu petanda yang baik. Ya. Maknanya kita duduk sama-sama daripada perengkat ha, apa ni ha, semua peringkat bersama dengan kita untuk menjadikan ha, rancangan malaysia ke-11 adalah satu rancangan yang terbaik hmm. yang boleh kita laksanakan secara bersama. Hmm. Yang kedua, kita juga nak lihat dari segi produktiviti. Ni produktiviti mesti meningkatlah right, dengan apa yang kita buat. Tapi produktiviti meningkat juga kita nakkan juga seperti mana yang amat berhormat Perdana Menteri katakan kita kena ada kreatif dan inovatif. Ha, jadi macam-macam program yang kita kena buat dan yang ketiga kita juga nak kurangkan satu lagi program iaitu merasionalisasikan organisasi. Jadi ada yang agensi-agensi ada perkara yang dia apa ni overlapping. Hmm. Dia function dia tu bertindih hmm. antara satu sama lain. Jadi kita perlu kaji balik semua ni. Dan semua agensi-agensi nanti kita akan duduk bersama, kita akan tengok mana agensi-agensi ataupun mana perkara yang Uh, ada uh, pertindahan, kita akan kurangkan pula. Jadi, bila macam itu, maknanya dari segi manpower kita ataupun dari segi semua manusia kita, kita lock dah dari segi ataupun kita dah tetapkan 1.6 juta ni. Baik. Jadi, 1.6 juta ni kalau boleh kita nak uh, di nombor itu ataupun uh, di situ. Tetapi, dari segi produktiviti, kita meningkat. Baik. Dari segi masa untuk ruang yang kurang tu uh, ataupun yang lebih tu tidak perlulah maknanya kita boleh pindahkan penjawat-penjawat awam tu ke tempat lain yang memerlukannya.